Drama. Kak Lehot. Hari tu bertemu lagi dengan Kak Lehot Toko. Nak mana-mana kita tengah bercuti. Arah besok hati cuti nengok. Nak mana-mana kawan kita yang nyambut Christmas. Selamat hari Christmas Toko. Merry Christmas Toko. Semoga perayaan hari tu menggembirakan kita orang adik kakak. Bila berkakak pasal Christmas di Sarawak ni si ada masalah nong. Ya, kumadah Toko. Gago je kita dengar di luar nun. Nak tu si boleh lah. Ngucap si boleh lah. Ngucap Merry Christmas si boleh lah. Ngucap air raya si boleh lah. Nak ku berani. Duh mak oi, kami orang tok di Sarawak toko. Nak nama kita di Sarawak kata orang dari dulu mensia dulu marik toko. Nak nama kita berbilang bangsa di Sarawak. Misi ada hal. Nak nyambut gawai kah? Nak nyambut kesemis? Nak nyambut kongsi pak coy kah? Nak kumadangan kita bang. Misi ada kami orang tok situ sampai berkelahi toko. Bila kata kontek raya Cina kesemua kami orang tok berjaga. Kata orang tek. Ngabang kami orang di Sarawak tu. Ni si ada masalah nong berbilang kaum toko. Ni si ada masalah halu kita bertukar agama. Ya Rabbi, ampe jok nipis iman tu orang toko. Kami orang situ toko nang saling menghormati agama sesama kami orang. Syukur Alhamdulillah. Harap kita tu di Sarawak kekalkan apa yang ada. Jangan katong tak segan nak pelik-pelik sensitif. Benda-benda si sepatutnya dikeluarkan diimbak daripada sana sini memecah belahkan kehidupan kita di Sarawak tu. Lagi ku ngenang kita orang. Nok mana-mana kita tu dah ngabang toko. Jangan kuat gila mabok no. Ngawal kali hot mada. Nok mana-mana kita minum jonjong palau. Jangan ngembak kereta toko. Dengar tu orang. Munda seorang palau. Jangan yang palau wajib jong ngembak kereta. Jong-jong kerumbu tuju bahaya nong. Awal kali hot mada. Bila berkenang toko yang habis si sabar kali hot toko. Mun dolok mari berada di London toko. Nang si sabar nak balik. Bila berkenang nak gitu lah toko. Pergi berdarah. Makan dah segala ada kuih. Dah bersekut toko. Dah segala lempah ni si ada masalah. Kemana kau? Nak gitu kata orang terpakai merami. Nang sentiasa rami. Di pasar rami. Di perumahan rami. Di kampung rami. Sama-sama kita bersatu hati toko. Ni si ada kata orang tek. Sensitivity. Faham sama faham. Bak kata namanya kena tu. You know I know. Mun bukan Islam. Awal-awalnya nyok catering sidak Islam bermasak. Ni si ada masalah ya toko. Bukan apa. Bila makin ramai orang berjarah di rumah, makin ramai ngabang, makin best toko. Nak gitulah kata orang satu perpaduan yang hebat. Especially kita di Sarawak. Jadi Kak Lehot nama ada kita orang nong. Hari tu enjoy dah kita. Ambil masa kita orang ngabang rumah kawan. Berjarah kita hari tu kedong cuti. Jangan terperap kita di rumah. Rugi toko. Kau tak kata semua berjarah kesemis sampai jadi pesiman ko. Setiap Selasa dan Khamis, 7.30 minit pagi dalam Anta Breakfast hanya di Kets. Nah, antap!